Ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sarul Khairi Wad Din Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam kini berada di Republik Singapura bagi menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-33 dan sidang-sidang kemuncak berkaitan yang akan berlangsung selama 3 hari bermula hari ini. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat meninggalkan negara pagi tadi. Sebelum berangkat dari Istana Nurul Iman, doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja, Datu Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Berangkat ke hangar penerbangan ke bawah Duli Yang Maha Mulia di Rimba bagi menyembahkan selamat berangkat ke hadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ialah Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Wakil, Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Amirah Wardatul Bolkiah dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Masna Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri. Juga menyembahkan selamat berangkat ialah Yang Amat Mulia Pengiran-Pengiran Ceteria Yang di-Pertua Majlis Mesyuarat Negara, Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Diraja, Timbalan-Timbalan Menteri, Pesuruhjaya Pasukan Polis Diraja Brunei, Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei dan Pesuruhjaya Tinggi Republik Singapura ke negara Brunei Darussalam. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam selamat berangkat tiba di Republik Singapura petang tadi. Keberangkatan tiba Baginda di Kompleks VIP Lapangan Terbang Changi Singapura dijunjung oleh Tuan Yang Terutama Dr. Muhammad Maliki bin Osman, Menteri Negara Kanan, Kementerian Pertahanan dan Kementerian Ehwal Luar Republik Singapura. Juga menjunjung keberangkatan tiba Baginda ialah Yang Berhormat Dato Seri Setia Dr. Wong Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, Yang Berhormat Dato Seri Setia Haji Irwan bin Pihin Dato Pekerma Jaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua dan Tuan Yang Terutama Haji Awang Saiful Bahri bin Haji Awang Mansur, Pesuruhjaya Tinggi Negara Brunei Darussalam ke Republik Singapura. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya berkenan menaiki kenderaan khas menuju ke sebuah hotel ternama tempat persemayaman Baginda di sepanjang keberangkatan menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-33 dan sidang-sidang kemuncak berkaitan. Sidang kemuncak ASEAN yang diadakan setiap tahun merupakan wadah bagi ketua-ketua kerajaan dan pemimpin-pemimpin ASEAN berbincang mengenai langkah untuk mengekalkan dan meningkatkan keamanan, keselamatan dan kestabilan serantau serta meningkatkan kerjasama politik, keselamatan, ekonomi dan sosio-budaya. Sidang kemuncak ASEAN ke-33 dan sidang-sidang kemuncak berkaitan yang berlangsung di Pusat Persidangan Suntec Republik Singapura menghimpunkan ketua-ketua negara dan pemimpin-pemimpin kerajaan dari 10 negara anggota ASEAN dan rakan-rakan dialog dengan tema kedaya tahanan dan inovasi. Bersama Haji Omar Haji Abdul Rahman untuk laporan seterusnya. Pada sidang kemuncak ASEAN ke-32 pada 28 April lalu di Republik Singapura, para pemimpin telah memberi penekanan kepada matlamat ASEAN bagi satu visi, satu identiti, satu komuniti. Sidang juga menekankan perlunya ASEAN mengukuhkan kedaya tahanannya secara kolektif terhadap ancaman rentas sempadan yang kian meningkat, pengganasan, perubahan iklim dan keselamatan siber. Sidang turut menekankan tentang perlunya ASEAN menggunakan teknologi dan inovasi sebagai sumber pertumbuhan dan pembangunan bagi memperbaiki taraf hidup rakyatnya.
Sidang kemuncak ASEAN ke-33 tahun ini mengetengahkan tema kedayatahanan dan inovasi, merangkumi visi ASEAN agar bersepadu mendepani ketidakpastian yang semakin meningkat di dalam lanskap strategik global. Tema juga menekankan perlunya ASEAN menyesuaikan diri dan berpandangan jauh untuk memanfaatkan peluang-peluang dan menangani cabaran-cabaran dari teknologi digital dan melengkapkan rakyat dengan kemahiran yang diperlukan bagi membangun ASEAN yang bersedia di masa hadapan, di samping meningkatkan keupayaan ke arah pembangunan bandar bijak. Pada sidang kemuncak ke-33 ini, para pemimpin ASEAN dijangka meluluskan rangka kerja bagi mewujudkan bandar-bandar bijak ASEAN sebagai platform kerjasama 10 negara anggota ASEAN ke arah melestarikan pembangunan bandar bijak, di samping menyumbang kepada usaha meningkatkan kefahaman budaya setiap negara anggota dengan lebih berkesan. Para pemimpin juga dijangka meneliti pencapaian-pencapaian ASEAN pada tahun ini dalam mengukuhkan inovasi dan kedatahanan ASEAN dan membincangkan langkah menangani perubahan ekonomi dan geopolitik. Pada sidang kemuncak Rakan Kongsi Ekonomi Komprehensif Serantau RCEP kedua, para pemimpin ASEAN bersama dengan rakan-rakan sejawatan RCEP juga dijangka membincangkan proses rundingan bagi menyokong perjanjian perdagangan bebas. Sementara pada sidang kemuncak bersama rakan-rakan sejawatan ASEAN Plus 3 ke-21 dan sidang kemuncak Asia Timur ke-13, para pemimpin ASEAN akan bertukar-tukar pandangan mengenai isu-isu serantau dan antarabangsa yang menjadi kepentingan bersama. Sidang kemuncak ASEAN ini dihasrat akan mencapai matlamat bersama bagi faedah seluruh rakyat ASEAN yang berjumlah lebih 640 juta penduduk. Haji Omar Haji Abdul Rahman melaporkan untuk Berita RTB. Lebih 100 orang menghadiri forum kertas tema mesyuaran Pegawai Perikanan MABIMS yang membincangkan isu-isu mengenai Islam liberalisasi. Laporannya menyusul selepas ini, teruskan bersama Berita Perdana. Forum Kertas Tema Mesyuarat Pegawai-Pegawai Kanan Majlis Agama Negara Brunei Darussalam, Republik Indonesia, Malaysia dan Republik Singapura MABIMS merupakan salah satu daripada pengisian agenda mesyuarat pegawai-pegawai kanan tersebut yang membahaskan tentang tema kertas iaitu Islam liberalisasi, isu dan cabaran serta usaha membendungnya. Perkara tersebut dikongsikan oleh Dr. Haji Adnan bin Haji Basar, Rais College University Perguruan Agama Seri Begawan Kupu SB semasa Forum Kertas Tema Mesyuarat Pegawai-Pegawai Kanan MABIMS kali ke-43 dan pertemuan tahunan tidak rasmi Menteri-Menteri Agama Negara Brunei Darussalam, Republik Indonesia, Malaysia dan Republik Singapura kali ke-18 pagi tadi. Tema ini adalah bersesuaian dengan fenomena di mana keharmonian dan kesucian agama Islam serta umat Islam sedang digugat dengan munculnya beberapa pertubuhan atau aliran pemikiran yang bernaung di atas nama ataupun payung Islam. Golongan ini muncul dengan membawa ideologi atau fahaman pemikiran yang berbeda-beda yang sebahagiannya telah menyimpang daripada landasan ajaran Islam, dan golongan ini antaranya dikenal sebagai golongan Islam liberal. Antara yang hadir yang berhormat pihin orang kaya Sri Kena, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Yang berhormat pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah, Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Dan Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Para pembentang terdiri daripada para pegawai dari negara tuan rumah, Republik Indonesia, Singapura dan Malaysia. Lebih 100 orang menghadiri forum ini. Sementara itu, mesyuaran pegawai-pegawai kanan MABIMS kali ke-43 itu sendiri bermula hari ini. Ia diadakan selama 2 hari. Delegasi negara diketuai oleh Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof, Setia Usaha Tetam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Aziz dalam ucapannya menekankan
perlunya negara anggota MABIMS mencari pendekatan dan pengalaman negara ahli dalam menghadapi dan mencari kaedah untuk membendung Islam liberal. Yang terhormat Bapak Profesor Dr. Phil H. Muhammad Nur Kholis Setiawan MA, Sekretaris Jenderal Kementerian Agama Republik Indonesia, dalam ucapannya pula berkata, fenomena liberalisasi agama telah mewarnai sejarah panjang Negara Kesatuan Republik Indonesia sehingga kini. Manakala yang berbahagia Dato' Haji Muhammad Noordin bin Ibrahim, Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, dalam ucapannya menyuarakan Malaysia pada masa ini tidak saja menghadapi puluhan ajaran sesat tetapi turut berdepan dengan pengaruh liberalisme dan pluralisme agama yang bercanggah dengan pegangan Ahli Sunnah wal Jamaah. Encik Haji Abdul Razak Hassan Marikal, Ketua Eksekutif Majlis Ugama Islam Singapura, dalam ucapannya pula menekankan fenomena kepelbagaian dalam orientasi dan pandangan dunia agama merupakan sesuatu yang senang menular di dalam dunia yang kian hilang batasan akibat teknologi dan internet. Juga hadir Awang Haji Muhammad Surudin bin Haji Timbang, Timbalan Setiausaha Tetam Dasar dan Keagamaan Kementerian Hal Ehwal Ugama, dan Awang Haji Adnan bin Haji Basar, Rais College Universiti Perguruan Ugama Sri Begawan. Sebanyak RM8,561,549.50 telah berjaya dikutim untuk tabung dana bagi pembinaan masjid sehingga bulan September tahun ini. Jumlah tersebut adalah termasuk dalam peruntukan pembiayaan pembinaan Masjid Ar-Rahman, Kampung Tanjung Bunun dan pembinaan Masjid Baru Kampung Bukit Panggau Daerah Tutong yang pada masa ini masih dalam pembinaan. Orang ramai sekali lagi berpeluang untuk menyumbang ke tabung dana bagi pembinaan masjid negara Brunei Darussalam iaitu melalui perkhidmatan SMS selama 45 hari bermula hari ini. Majlis pelancarannya berlangsung petang tadi di Kementerian Hal Ehwal Ugama. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatim Dato' Peruka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Dato' Peruka Haji Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Juga hadir Pengarah Dato' Seri Peruka Haji Bahrum bin Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama, dan Dato' Seri Setia Dr. Haji Jaafar bin Haji Maddin alias Maidin, Timbalan Mufti Kerajaan, selaku Ahli Jawatan Kuasa Pengutipan dan Pengeluaran Tabung Dana bagi Pembinaan Masjid Negara Brunei Darussalam. Hadir sama Awang Radin Sufri bin Radin Basioni, Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif DST, dan Dayang Norma binti Ahmad, Pengurus Perhubungan Kerajaan, selaku Wakil Progresif Selular Sdn Berhad. Sumbangan boleh dihantar dengan menaik masjid, diikuti 1 atau 5 atau 10 atau 20 tanpa jarang dan hantar ke talian 38111 bagi pengguna DST dan PCSB. College University Perguruan Ugama Sri Begawan Kubu SB melalui Pusat Ilmu Teras bersama dengan Fakulti Syariah menganjurkan Konferensi Antarabangsa Pendidikan Keusahawanan dan Kewangan Islam 2018. Perasmiannya berlangsung pagi tadi di college berkenaan. Dr. Haji Nur Alizam bin Haji Ali Akbar, Pengarah Pusat Teras Kubu SB, selaku pengerusi bersama konferensi dalam ucapannya menyentuh mengenai perlunya pendidikan keusahawanan diteroka oleh generasi muda bagi mewujudkan modal manusia yang dapat membangunkan ekonomi negara. Golongan cendiawan pendidikan beranggapan pendidikan keusahawanan di peringkat awal mampu membantu pelajar menjadi lebih kompetitif, berupaya berdikari dan yakin untuk menceburkan diri dalam bidang keusahawanan. Pelaksanaan pendidikan keusahawanan perlu dimanfaatkan sepenuhnya bagi mewujudkan generasi usahawan pada masa akan datang kerana ia melibatkan input nilai-nilai keusahawanan agar mereka lebih berdaya saing, kompetitif dan bersedia memenuhi tanggungjawab.
Konferensi antarabangsa tersebut dirasmikan oleh Yang Berhormat Dato' Seri Setia Wang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Juga hadir Pengiran Haji Kamarul Zaman bin Pengiran Haji Muhammad Ishak, Setiausaha Tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan, Awang Wadi bin Awang Haji Muhammad Ali, Timbalan Setiausaha Tetap Pelancongan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan, dan Dr. Haji Adnan bin Haji Basar, Rais Kupu SB. 27 kertas kerja diketengahkan oleh para pembentang dari dalam dan luar negara. Konferensi antarabangsa kali ini membawa tema Inovasi Pendidikan Keusahawanan dan Kewangan Islam ke arah mencapai wawasan 2035. Konferensi dihadiri oleh pegawai-pegawai kanan Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Kementerian Pendidikan, pegawai-pegawai tinggi Kupu SB, pensyarah-pensyarah dan kaki tangan Kupu SB, serta mahasiswa-mahasiswi dari Institut Pengajian Tinggi. Pada sebelah pagi dan petang hari ini, para peserta konferensi antarabangsa pendidikan keusahawanan dan kewangan Islam itu mendengar pembentangan beberapa kertas kerja. Pada sebelah pagi, Datin Dr. Hajah Nur Hira bin Nur Kasih dalam kertas kerja bertajuk Wanita dan Keusahawanan, Tinjauan dan Perkembangan di Brunei Darussalam. Berkata dalam konteks negara Brunei Darussalam, terdapat peluang yang sama, penglibatan dan sumbangan wanita yang terus berkembang secara progresif selaras dengan aspirasi negara. Manakala Dr. Muhammad Hilmi Baihaqi bin Yusof dengan kertas kerja bertajuk Epistemologi Pemikiran Profesor Dato' Mahmud Saidon tentang pendidikan keusahawanan Islam, antara lain berkata sumbangan Allahyarham dalam bidang kehakiman, undang-undang Islam, kemasyarakatan serta pendidikan tidak dapat dinafikan melalui beberapa tulisan ilmiah serta buku-buku yang pernah dihasilkan. Dan kertas kerja Profesor Madya Dr. Muhammad Zahiri bin Awang Mat yang bertajuk Pendidikan Keusahawanan menurut Perspektif Islam, Konsep dan Aplikasi di Institut Pengajian Tinggi Negara Brunei Darussalam menekankan dunia moden hari ini menjadikan bidang pendidikan terbuka luas untuk diterokai ilmu dan kemahiran baharu, dan antaranya adalah berkaitan dengan keusahawanan. Kertas kerja ini bertujuan. Sementara di sebelah petang, pembentangan diteruskan dengan kertas utama 1 bertajuk Peranan Institusi Kewangan Islam di dalam memperkasakan pendidikan keusahawanan. Kertas utama 1 tersebut dibentangkan oleh Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Azman bin Muhammad Nur, Timbalan Dekan Institut Perbankan Islam Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Menurut Profesor Madya, sistem kewangan dan kewangan Islam berkait rapat dengan keusahawanan dari aspek pembiayaan, pelaburan dan penyediaan perkhidmatan kewangan. Hadir Dr. Haji Adnan bin Haji Basar, Rais Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan, Kupu SB. Sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus disemarakan dengan majlis dikir. Beberapa buah kementerian dan jabatan mengadakan majlis seumpamanya semalam. Rombongan Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya mengadakan majlis dikir malun di Masjid Umar Ali Saifuddin di Ibu Negara. Mengetahui rombongan Yang Berhormat Dato' Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Juga hadir Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama, Dato' Paduka Seri Setia Awang Haji Salim bin Haji Besar, Ketua Hakim Syar'i, yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Paduka Setia Raja, Dato' Paduka Seri Setia Awang Haji Suhaili bin Haji Muhyiddin, Hakim Mahkamah Rayon Syariah, Yang Arif Awang Haji Johar bin Haji Muhammad, Hakim Mahkamah Tinggi Syariah, serta Awang Muhammad Reza bin Dato' Paduka Haji Muhammad Yunus, Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim, Lieutenant Colonel Bersara Pengiran Haji Muhammad Sazali bin Pengiran Haji Yaakob, dan Awang Haji Roslan bin Haji Taja'a, setiausaha tetap di Jabatan Perdana Menteri. Sementara itu, rombongan Kementerian Pendidikan yang diketuai oleh Yang Berhormat Dato' Seri Setia Ong Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan, mengadakan majlis serupa di Masjid Universiti Brunei Darussalam. Juga hadir Dr. Haji Azman bin Haji Ahmad, Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan, dan Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal,
Rektor Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Rombongan Kementerian Hal Ehwal Ugama pula meneruskan Majlis Ihya Maulidur Rasul dengan mengunjungi Masjid Haji Abdul Azim Kampung Luagan Duduk Tutong. Hadir Datuk Seri Perukaung Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Timbalan Menteri Kewangan. Mengetuai rombongan, Datuk Seri Setia Ong Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof, Setia Usaha Tetam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Juga hadir Yang Berhormat Ong Haji Abdul Wahab bin Apung, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, dan Ong Haji Muhammad Serudin bin Haji Timbang, Timbalan Setia Usaha Tetam Dasar dan Keugamaan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Rombongan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan mengadakan majlis Dikir Maulun di Masjid Muhammad Bolkia Kampung Serusuk. Rombongan diketuai oleh Awang Haji Halidi bin Haji Muhammad Saleh, Timbalan Setia Usaha Tetam di Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. KAARAH memberikan makluman mengenai dasar dan usaha kerajaan kepada masyarakat, terutama di peringkat akar umbi, Jabatan Penerangan melalui Cawangan Penerangan Belain dengan kerjasama Biro Kawalan Narkoting, Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan syarikat IT Protective Security Services Negeri Berhad pagi tadi menganjurkan program Awasi Anak Kita Ni. Program tersebut diadakan di Dewan Kemasyarakatan Sungai Mau di daerah Belain. Hadir Yang Berhormat Awang Haji Abdul Hamid bin Haji Momin, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, wakil daripada Jabatan Keselamatan Dalam Negeri, menyampaikan takliman mengenai tugas dan tanggungjawab jabatan berkenaan termasuk isu keselamatan dalam negeri di bawah pantauannya. Manakala syarikat IT Protective Security Services Negeri Berhad menyampaikan takliman bertajuk menjaga anak-anak anda selamat dalam talian. Biro Kawalan Narkotik pula antara lain menerangkan mengenai keburukan gejala penyalahgunaan dadah dalam kalangan masyarakat. Lebih 50 orang menghadiri program yang diselajurkan dengan pameran itu. Bagi memberikan penghargaan dan pengiktirafan terhadap usaha sekolah-sekolah yang menunjukkan pencapaian dan peningkatan yang signifikan dalam akademik dan pendidikan kurikulum sekolah, Kementerian Pendidikan pagi tadi mengadakan majlis penyampaian insentif sekolah dan pendidikan kurikulum bagi tahun 2017. Majlis diadakan di Dewan Sekolah Tinggi Perempuan Raja Isteri di Ibu Negara. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Dr. Syamsiah Zuraini Kanchanawati binti Haji Tajuddin, Setiausaha Tetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. Berdasarkan peringkatan pencapaian akademik sekolah, 12 buah sekolah rendah menerima insentif bagi penilaian sekolah rendah PSR, 9 buah sekolah menengah menerima insentif GCE peringkat O dan GCE peringkat A, dan 6 buah pusat tingkatan 6 menerima insentif dalam bidang akademik. Sementara 7 buah sekolah rendah, menengah dan pusat tingkatan 6 menerima insentif dalam bidang kebitaraan sekolah. Insentif ini bertujuan sebagai pengiktirafan kepada sekolah yang memiliki kebitaraan yang kukuh, mampan dan memiliki rekod pencapaian yang tinggi di peringkat kluster, daerah, negara, serantau dan antarabangsa. 6 buah lagi sekolah rendah, menengah dan pusat tingkatan 6 menerima insentif pendidikan kurikulum bagi sekolah aktif dan sekolah cemerlang 2017. Penyertaan para belia dalam rancangan kapal belia Asia Tenggara SSEAYP dari negara Asia Tenggara dan Jepun dapat menyatukan sebagai satu komuniti dan berkongsi idea-idea dalam pelbagai bidang untuk menjadi pemimpin masa depan yang lebih baik. Perkara itu dinyatakan oleh Datin Paduka Dr. Hajah Nurlila binti Datuk Paduka Haji Abdul Jalil, Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan semasa Majlis Perpisahan Siap Kali ke-45 yang diadakan petang tadi di Pelabuhan Muara. To our participants, when you participate in the SEAP, you will find the similarities and the differences in terms of the cultures and the way of life between one nation and the another. However, despite all of that,
What is more important is the everlasting friendship that have been built from this program. Thank you for gracing us with your presence at the 330 orang belia dari 10 negara ASEAN dan Jepun termasuk 28 wakil negara Brunei Darussalam menyertai program siap selama 52 hari. Tahun ini merupakan kali ke-33 negara menyertainya dan sejumlah 1,029 orang belia tempatan telah ikut serta. Ia merupakan program pertukaran belia antarabangsa yang dianjurkan oleh kerajaan Jepun dengan kerjasama negara-negara ASEAN sejak tahun 1974. Terima kasih Brunei Darussalam. Terima kasih Brunei Darussalam. Ria. Terima kasih Brunei Darussalam. Terima kasih. Program antara lain bertujuan untuk mengukuhkan kefahaman dan kerjasama antara bangsa antara belia ASEAN dan Jepun, di samping dapat mengetahui dan mempelajari aktiviti-aktiviti dari semua aspek termasuk budaya, politik dan pembangunan. Dari negara Brunei Darussalam, kapal MS Nippon Maru akan meneruskan pelayaran ke Manila, Filipina. Sementara itu, para peserta rancangan kapal belia Asia Tenggara dan Jepun Siam ke-45 berpeluang mengenali dengan lebih dekat lagi keunikan kehidupan dan adat resam masyarakat Brunei apabila berpeluang tinggal bersama keluarga angkan. Ia merupakan sebahagian daripada program tersebut semasa berada di negara ini. Bagi para peserta, peluang tinggal bersama keluarga angkan selama 3 hari dan 2 malam merupakan peluang keemasan mereka untuk mempelajari lebih dekat lagi budaya dan cara hidup masyarakat di negara ini. Keluarga Pengiran Haji Ali bin Pengiran Datuk Perka Haji Abbas dari Kampung Tungku antara yang menyertai program ini. My foster family, one word only, awesome. Everyone here, it's a very big family and everyone is related. Like everyone is connected to each other by CAP, this program, and I'm also heart melted when hearing their stories about their life and also their journey becoming a host family like 31 years already. Baik banget, akrab, mengayomi, berasa jadi bapak ibu sendiri, ketemu saudara-saudara sendiri karena di sini keluarga besar. Beda kalau kayak di Jepang dulu cuma ayah, ibu, anak satu, tapi di sini walaupun foster parents-nya cuma satu tapi semua kumpul. Jadi sangat-sangat homey. Awang Muhammad Izam bin Haji Tua dan istrinya Deng Haja Nur Bayu binti Haji Idris dari keluarga Pengiran Haji Ali yang pertama kali menyertai program keluarga angkat Siam merasa sangat teruja diberikan kesempatan untuk mengambil anak angkat sekaligus dapat mengeratkan silaturahim. Selamat gembira lah dapat mengambil dua anak angkat yang dari Laos sama Jepun, dapat memperkenalkan cara hidup petani orang Brunei dari segi pakaian, makanan tradisional petani dan cara hidup petani hari-hari lah. Sementara itu, bagi anak-anak angkat Awang Haji Malik bin Ratu dari Kampung Kiangge, peluang menikmati makanan-makanan tradisi Brunei antara pengalaman menarik bagi mereka. Penglibatan Awang Haji Abdul Malik bin Ratu dan isterinya, Daeng Haja Salmah binti Haji Ibrahim, menjadi keluarga angkat kepada peserta rancangan kapal belia Asia Tenggara dan Jepun bermula pada tahun 1995. Keseronokannya adalah kita ini macam anak kita sendiri juga. Yang kedua, kita ini membawa-bawa jalan-jalan, melihat-melihat kawasan bandar. Dan kita ini pun bermesra sama anak-anak angkat kita ini. Apa caranya diorang anu apa ni kebudayaan diorang, kita ni bertukar pendapat lah sama
anak angkat kita ni. We are very beautiful country, so I know some of the interesting places in Brunei. Yeah, it's the same with my expedition. It's very beautiful, and also the people are also very friendly and helpful. I enjoy it a lot. And I love Brunei so much. And Brunei have a lot of nice people. Everyone smile for me and help me so much when I have the problem or sometimes I don't know what they talking about. Yes. Berpeluang menyaksikan alat-alat kebesaran dan perhiasan diraja yang dipamerkan di Museum Alat Kebesaran Diraja nyata meninggalkan kenangan dan pengalaman yang tidak dapat dilupakan bagi anak-anak angkat keluarga Wang Pitan bin Muhammad Pangkan. Actually, it's my first time to go to Brunei Darussalam, and I'm never go to Brunei before, and I'm very surprised the hospitality from the Brunei persons. Brunei citizens very, very quite humble. From the Brunei Darussalam itself, it is an awesome country. They have a lot of cultures, they have a lot of foods. Yeah. The homestay, yeah. I have a lovely family. I have four foster sisters, and it will become a new experience for me. And the conclusion is that I will very happy. I will very happy to be here. The people here, they are very nice, very respectful, and also they care about one another, especially my family, my foster parents. When I first met them, I can see that they are exactly like my parents back in Malaysia. They are very nice, taking care of me like their own daughter. They are able to mingle, you know, at least they are able to apa namanya bertukar-tukar pendapat about our culture and their culture and then about their studies. So that's the interesting thing lah. So we're able to mingle and then to be able to share what we have and what they have in their countries. Beberapa buah tempat strategik di daerah Tutong menjadi tumpuan lawatan peserta rancangan kapal belia Asia Tenggara dan Jepun selain berpeluang mengenali lebih dekat mengenai keunikan kehidupan, budaya adat Rosam dan makanan masyarakat Brunei. Lawatan ke Tasbi Meliponi Culture Farm di Kampung Sungai Kelugus Tutong bertujuan bagi memberi peluang kepada peserta kapal belia Siam untuk mengetahui lebih dekat tentang proses ternakan lebah kelulut. Ladang ini diusahakan oleh Wang Mitasbi bin Haji Mamin. It was about the cultural exchange. That to me is the best thing. Boleh like having a conversation with someone from another part of the world, learning something new as well. Dan saya melihat program Siap ni adalah sebagai satu program pertukaran budaya yang sangat baik. Ianya merupakan satu pengalaman yang memperkayakan lagi orang kata pengalaman hidup dan juga orang kata kita mengenali budaya negara lain dengan lebih baik. Dan lamin kampung yang diusahakan oleh Wang Haji Samihon bin Haji Kecik beserta keluarga juga dilawati. Di sini para peserta mencuba salah satu permainan tradisi Puak Tutong iaitu alat muzik guling tangan daripada kayu sedaman. Dan kenapa kami pilih daerah Tutong? Sebab kita ni ada 4 buah daerah dan rasanya rugi rasanya kalau tidak mengambil kesempatan selama 3 hari 2 malam itu untuk membawa bisdurang ke salah sebuah daerah di Brunei ini, sebab pastinya di setiap daerah memang ada keistimewaan masing-masing. Apatah lagi di sini kita ni dapat membawa mereka ke dalam suasana kampung. Suasana kampung, suasana benar-benar budaya macam mana cara orang Brunei melayan tetamunya. Bertemu kembali, Majlis Ilmu 2018 bertemakan sektor pertanian, survivability bangsa dan negara. Antara perisian utama semasa majlis itu nanti ialah seminar Majlis Ilmu 2018 yang diadakan selama 3 hari di Pusat Persidangan Antarabangsa Brakas bermula 27 November. Perkara tersebut dinyatakan oleh Awang Haji Halidi bin Haji Muhammad Saleh, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan selaku Timbalan Pengerusi bersama Majlis Ilmu 2018 semasa sesi wawancara rancangan rampai pagi. Jelasnya beberapa sesi selari diadakan bagi membincangkan 6 tajuk pembentangan yang menghuraikan tema majlis ilmu tersebut. 24 pembentang yang akan membentang kerja masing-masing, iaitu terdiri daripada pegawai-pegawai kanan kerajaan, pendidik-pendidik dari institusi-institusi tempatan, NGOs dan pengusaha-pengusaha tempatan sendiri. Pada pembentangan ini,
yang dikenal pasti adalah yang pakar, adalah pakar dalam bidang mereka masing-masing. Mai khususnya belia adalah disuruh untuk sama-sama hadir di seminar majlis ilmu tersebut yang akan diadakan nanti. Orang ramai bolehlah memilih sesi mana yang akan diikutinya menurut minat masing-masing. Memandangkan setiap petang itu terdapat dua sesi yang berlainan yang berjalan pada satu dalam masa yang sama. Dan saran saya agar mereka yang ambil bahagian ambil kesempatan ini untuk mendengar dan memahami apa yang disampaikan, kerana kemungkinan ilmu yang disampaikan dan puluhi itu berguna untuk perancangan mereka juga di masa yang terdekat ini dalam bidang pertanian, insyaAllah. Berikutan kejadian kren tumbang di dalam kawasan tanah perkuburan Islam berdekatan Jami'ah Hasanil Bolkiah, Kampung Kiarong Ahad lalu. Kementerian Hal Ehwal Ugama dalam kenyataannya menjelaskan kren berkenaan adalah milik syarikat yang dilantik oleh unit tanah-tanah perkuburan Islam, bahagian bangunan dan pemeliharaan kementerian berkenaan untuk menebang dan membersihkan pokok-pokok yang boleh membahayakan orang ramai dan kenderaan berdekatan. Hasil siasatan awal, pihak syarikat kontraktor yang dilantik mendapati kren tersebut mengalami permasalahan teknikal semasa menjalankan kerja-kerja berkenaan. Bagaimanapun, tiada kecederaan dilaporkan dan kementerian berkenaan akan mengambil tindakan sewajarnya bagi menangani insiden tersebut. Bagi sebarang kerosakan yang berlaku di tanah perkuburan tersebut, orang ramai boleh melaporkannya ke Pondok Tanah Perkuburan Islam Kampung Kiarong pada waktu pejabat. Bagi maklumat lanjut atau aduan mengenai perkuburan Islam di negara ini, hubungi unit tanah-tanah perkuburan Islam di Jalan Residensi Kiangge Subok, Bandar Seri Begawan. Dewan Bahasa dan Pustaka berperanan sebagai badan penerbit yang memiliki Standard Operation Procedure atau Manual Prosedur Kerja dalam pemilihan bahan atau manuskrim yang dihantar oleh penulis. Beberapa aspek diambil perhatian dalam membuat penilaian hasil-hasil karya penulis, khususnya unsur-unsur plagiarisme atau pencedokan dan mengesan fakta-fakta yang mengelirukan. Awang Muhammad Azurin bin Osman, pemangku timbalan pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka, menjelaskan perkara tersebut semasa ditemubual pada majlis penandatanganan perjanjian penerbit penulis pagi tadi. Majlis diadakan di Balai Sarmayuda Dewan Bahasa dan Pustaka. Manuskrip ini akan dinilai dalam satu jawatan kuasa yang disebut sebagai jawatan kuasa penilaian bahan terbitan DBP. Kami menerimalah laporan daripada editor-editor ini tentang karya ini, apakah sesuai atau layak untuk diterbitkan, untuk dipasarkan kepada umum. Biasanya adalah mengambil tempoh selama 6 bulan ke setahun. Itu tergantung pada volume buku tersebut. Menandatangani bagi pihak Dewan Bahasa dan Pustaka ialah pemangku timbalan pengarahnya Awang Muhammad Azurin bin Osman dan Deng Haja Nurati binti Bakar, pemangku ketua bahagian perancangan buku. 24 orang penulis menandatangani dokumen perjanjian tersebut yang merupakan satu pengiktirafan dan sokongan yang berterusan Dewan Bahasa dan Pustaka kepada para penulis di negara ini dalam menyumbangkan perkongsian ilmu yang bermanfaat buat generasi yang akan datang. Antara karya yang mendapat pengiktirafan dan diakui oleh jawatan kuasa penilai ialah novel yang ditulis oleh seorang penulis muda berumur 17 tahun, Impian Muhammad Zohri Arif bin Haji Zakaria, pelajar pusat tingkatan 6 Ragang, untuk menghasilkan sebuah novel menjadi kenyataan dengan termeteranya perjanjian dengan DBP. Muhammad Zohri mengongsikan bagaimana dia mula menceburkan diri dalam bidang penulisan. Dari pelbagai banyak bahan bacaan lah, because I was raised to read books ever since I was a child. Mostly novels lah. Banyak cabaran. Writer's block. So normally macam memikirkan lah apakan yang ditulis atau like forming a sentence. I always have a hard time. Ever since I was like 9, 10, I've always wanted to write a novel. So maybe one day I hope that I will publish one. Dalam menghasilkan karya, para penulis tidak lari dari menghadapi pelbagai cabaran. Menurut beberapa orang penulis, cabaran perlu dihadapi dengan bijak agar dapat melangkah jauh lagi dalam bidang penulisan. Banyak cabaran-cabaran yang saya lalui, misalnya
Jadi antara penerbit-penerbit itu yang memerlukan saya menyumbang bahan itu dalam masa yang singkat. Kadang-kadang seminggu. Saya akan terus menulis selagi orang terdaya dan dikurniai Allah kesihatan. Ya, antara cabarannya ialah yang paling utama ialah kekangan masa. Memandangkan saya juga seorang guru dan saya mengajar dalam bidang yang berlainan iaitu bidang biologi, maka saya perlu bijak untuk mencari masa dalam menulis karya-karya saya. Majlis Perniagaan Wanita Negara Brunei Darussalam telah memeterai memorandum persefahaman dengan 30 buah syarikat di bawah Persatuan Usaha Niaga Wanita Korea Daegu Gyeongbu mengenai perbincangan urus niaga serta memupuk kongsi sama dan kerjasama. MOU yang dicapai melalui Usaha Darussalam Enterprise DER dan Lembaga Ekonomi dan Lembaga Kemajuan Ekonomi Brunei BEDB itu dibuat semasa lawatan ke negara ini oleh rombongan syarikat-syarikat Korea Selatan itu. Perjanjian antara lain bertujuan untuk mewujudkan kesedaran mengenai kemunculan teknologi-teknologi baharu dan mengembang majukan model perniagaan bersama dalam menghasilkan produk-produk dan perkhidmatan-perkhidmatan inovatif yang baharu yang dianggap sebagai industri persaingan Korea. Ia juga adalah untuk mempromosi pertukaran perniagaan dua hala dan meningkatkan kerjasama perniagaan. Di sebelah petang, satu seminar diadakan yang antaranya memfokuskan teknologi mesin kereta, barang-barang kosmetik dan kecantikan yang ditanggung halal yang disampaikan oleh beberapa buah syarikat. Acara berakhir dengan sesi rangkaian antara syarikat-syarikat dari kedua-dua buah negara. Daegu Gyeongbu yang ditubuhkan 19 tahun yang lalu antara lain bertujuan untuk mempromosi perniagaan dan pekerjaan untuk kaum wanita. Jabatan Penerangan berperanan menyampaikan maklumat rasmi berkaitan dasar kerajaan agar semua lapisan masyarakat memahami, menyokong dan menghayatinya secara berkesan. Kerana itu program bermaklumat diwujudkan bagi penyampaian maklumat tersebut. Pagi tadi, program diadakan di Kompleks Utama Bumi Putera Pekanbangar Temburong bagi penduduk Kampung Lepong Baru di Mukim, Bokok. Hadir Dayang Hajah Nur Rashidah binti Haji Ali Omar, pemangku timbalan pengarah penerangan. Program dihadiri oleh 19 orang peserta dari kampung berkenaan yang terdiri daripada pengusaha kecil-kecilan, pesara dan suri rumah tangga. Di sebelah petang, para peserta mendengar taklimat mengenai hal ehwal dan peraturan kastam dan akta-akta dan peraturan imigresen. Susulan rakaman video yang tular dalam media sosial berhubung insiden pergaduhan beberapa individu semasa acara kejohanan tinju yang berlangsung di Airport Mall Brakas pada 10 November lalu. Balai Polis Brakas telah menjalankan siasatan mengenainya. Siasatan dijalankan terhadap seorang individu yang dipercayai terlibat semasa kejadian tersebut. Pihak polis juga sedang giat menjalankan siasatan dan mengumpul bahan bukti bagi mengetahui punca sebenar kejadian. Pasukan polis diraja Brunei meminta bantuan orang ramai untuk mengesan seorang lelaki warga negara Bangladesh yang dikendaki untuk membantu siasatan. Firoz memiliki nombor kad pengenalan 52-39-7710 dikendaki oleh unit siasatan jenayah pendaraan wanita dan kanak-kanak Jabatan Siasatan Jenayah. Sebarang maklumat mengenainya diminta menghubungi unit siasatan jenayah pendaraan wanita dan kanak-kanak melalui talian 245-9500 sambungan 496 atau 333 dan talian kecemasan 993 atau mana-mana balai polis. Pasukan polis diraja Brunei PPDB berjaya memberkas seorang wanita Vietnam yang dipercayai terlibat dalam kegiatan yang tidak bermoral. Dalam serbuan petang tadi, di dalam sebuah bilik di salah sebuah hotel penginapan di kawasan Gadong, wanita berkenaan Vu Thinh Ngong Vi berumur 42 tahun dipercayai menawarkan khidmat seks. Dia ditahan dan barang-barang bukti yang dipercayai digunakan bagi menjalankan kegiatan tersebut turut ditemui. Suspek telah dibawa ke Jabatan Siasatan Jenayah untuk disoal siasan dan kesemua barang bukti dirampas bagi siasatan.
Kes disiasat di bawah Seksyen 294A Kesalahan Menawarkan Khidmat Seks Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22. Seorang lelaki berusia 17 tahun cedera melecur 40% dan kini sedang menerima rawatan di hospital susulan kejadian letupan akibat kebocoran gas. Kejadian berlaku di Kampung Sungai Kulugos, Tutong. Jabatan Bomba dan Penyelaman menerima panggilan kecemasan pada pukul 6.47 petang kemarin. Dua buah jentera dikerahkan ke tempat kejadian. Akibat letupan tersebut, keseluruhan siling dapur rumah jenis banglo mendapat kerosakan. Siasatan awal mendapati letupan berpunca daripada kebocoran gas LPG selepas lampu dinyalakan. Sementara itu, ibu mangsa tidak mengalami sebarang kecederaan. Borang permohonan untuk mendapatkan pengurniaan tambang menunaikan fardu haji bagi musim haji tahun 1440 Hijrah 2019 Masihi telah mula diedarkan. Pegawai dan kakitangan kerajaan sama ada yang sedang berkhidmat mahupun yang telah bersara yang berhasrat untuk mendapatkan borang pengurniaan tambang tersebut boleh mendapatkannya di Unit Kurnia Tambang Bahagian Pengurusan Haji Jabatan Urusan Haji di Jalan Dewan Majlis. Bagi daerah lain, daerah Tutong dan daerah Temburong, borang boleh diperolehi di pejabat-pejabat hal ehwal agama di daerah masing-masing. Tarikh tutup mengembalikan borang permohonan pengurniaan tambang menunaikan fardu haji bagi musim haji tersebut tidak lewat 9 Januari 2019. Sementara permohonan pegawai dan kakitangan kerajaan hendaklah dihadapkan ke Jabatan Urusan Haji melalui ketua jabatan masing-masing. Bahagian Pelesenan dan Penguatkuasaan Jabatan Daerah Brunei dan Muara telah mengeluarkan denda kompaun kepada beberapa buah syarikat atas kesalahan-kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30. Denda kompaun sebanyak RM200 dikenakan ke atas SBS Sabir kerana melonggok dan membuang sampah di persekitaran premis bertempat di Kampung Salam Bigar. Sementara syarikat Pelita Alam Bina dan syarikat Debo masing-masing dikenakan denda RM500. Manakala syarikat Santi Nur didenda RM700, syarikat Koper Mata, syarikat Rentokil Initial Sendirian Berhad dan AST Workshop masing-masing dikenakan denda RM500. Syarikat Pengiran Haji Amir Muhammad Jafri dan syarikat Aziz Latif and Construction pula masing-masing dikenakan denda RM200. Semua syarikat diberikan tempoh 1 minggu untuk menjelaskan bayaran denda dan melaksanakan kerja pembersihan ke atas kawasan berkenaan. Jika gagal, Jabatan Daerah Brunei dan Muara akan mengambil tindakan selanjutnya. Dua buah syarikat di Kampung Bengkurung, syarikat Freezertech dan syarikat Krakatau Jaya Sendirian Berhad juga masing-masing dikenakan denda RM200 kerana membuang, melonggokkan sampah atau sebarang debu dan barang lain di sebarang tanah lapang atau tempat awam. Syarikat-syarikat berkenaan diberikan tempoh 7 hari untuk menjelaskan denda. Sementara itu, dua buah lagi syarikat dikenakan denda kompaun oleh bahagian penguatkuasaan Jabatan Bandaran Bandar Seri Begawan atas kesalahan-kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30. Denda kompaun sebanyak RM200 dikenakan ke atas syarikat MSSR Sendirian Berhad dan syarikat Jong juga dikenakan denda kompaun RM200. Syarikat-syarikat berkenaan diberikan tempoh 7 hari untuk menjelaskan denda. Sementara itu, dua individu dikenakan kompaun RM100 seorang. Mereka ialah Chayon Ahmad Turon dan Daniel Ting Wisheng.